Kita lihat ini adalah tutorial nombor 11. Water flows at flat surface at 3 meter per second as shown in figure below. A pump draws off water through a narrow slit at a volume of 0.03 meter cube per second per meter length of the slit. Assume that the fluid is incompressible and inviscid and can be represented by the combination of uniform flow and sink. Then locate the stagnation point on the wall. So and then point A, kita diminta untuk memberi koordinat. Determine the equation for the stagnation streamline and how far above the surface H must the fluid be so that it does not get sucked into the slit. So yang ini yang sebenarnya soalan dia saya tambah sedikit, can be represented by the combination of uniform flow and sink. Itu sebenarnya tidak ada dalam soalan asal. Saya tambah supaya ingin mudah untuk kita selesaikan. Okey, kalau dalam soalan asal tidak ada, tapi apa yang pelajar perlu buat ialah pelajar perlu imagine bagaimana perkara ini berlaku. So andai kata kita ada molekul di sini, dia berjalan di situ, dia akan disedut masuk. So yang atas ini mungkin dia akan berjalan walaupun terlepas tapi dia tetap disedut masuk. Yang ini ada satu ketika kita kata mungkin kita kata dalam keadaan dia 50-50. Maknanya dia boleh melepaskan diri. So maksudnya katakan di sini dia berjalan di situ tapi oleh kerana suction dah semakin lemah, akhirnya dia berlanggar dengan permukaan dan kita kata ada yang boleh disedut dan ada yang terlepas keluar. Okay, so katakan kita pada point A di sini, kita kata adalah mungkin borderline, kita kata antara yang boleh disedut dan ada yang terlepas keluar. Okey, so jadi kalau kita lihat bentuk ini sebenarnya ialah bentuk half body Rankine. So maksudnya ia sama dengan linear campur source. Tetapi kita tak boleh nak buat linear campur source kerana secara realitinya dia disedut masuk. So kita kena menggunakan sink. Dan had laju linear di sini akan kekal sebagai linear. Tetapi oleh kerana ia adalah di arah positif, maknanya daripada kiri ke kanan, so kita menggunakan linear yang positif. Okey, itu yang dimaksudkan. So kemudian determine the stack line streamline ni, maksudnya kita mengira apa buat streamline combination. Okey, kerana apa kita dia tulis stagnation streamline? Kerana pada garisan combination itulah stagnation point ada. So setengah buku dipanggil sebagai stagnation streamline. And then soalan ketiga, how far above the surface H must be the fluid be so that it does not get sucked into the slit. So maksudnya dia nak mencari apakah ketinggian ini supaya molekul kita kata boleh terlepas daripada suction tersebut. So maknanya ketinggian ini sebenarnya sama juga dengan Y asymptote sebenarnya. So jadi kita kata walaupun soalan berbeza tetapi ia boleh diselesaikan dengan menggunakan idea yang telah kita belajar. Okey, so yang ini saya rasa saya tak ada contoh tapi idea dia mudah sahaja. Maksudnya kita menggunakan idea sink dan linear flow. So maknanya sink adalah kita negatif m theta per 2 pi. So kalau linear kita kata kita akan menggunakan plus positif, kita kata u r sin theta. Jadi maknanya kalau kita combine kan, kita akan menulis u r sin theta tolakkan dengan m theta per 2 pi. So ini yang berlaku sama juga dengan psi combination. Okey. So untuk soalan ni tak apalah, saya akan buat slide lain, so akan saya berikan bersama dengan contoh yang tertinggal di atas. So ini adalah soalan tutorial 12. A stream function is given psi equal 2x kuasa 2 tolak y kuasa 3 at point 31. Determine the velocity fluid flow and the condition of the flow field either rotational or irrotational. So saya yang ini pun pelajar mudah buat. So kita kata untuk mencari had laju, kita kata velocity in fluid flow, kita kata kita boleh mengira ini adalah komponen u, ini adalah komponen v, dan kemudian kita kata untuk mencari had laju paduan kita menggunakan idea ini,
U square campur V square square root. So kita masukkan koordinat 31. So kita boleh dapat ia sekitar 12.37 meter per second. So kemudian kita teruskan untuk tutorial 13. A source with the strength of 2.8 meter square per second located at origin is combined with a uniform field with free stream velocity of 1.6 meter per second. The uniform flow is in positive x direction. Draw the combined flow field pattern. Determine equation of the stream function for the combined flow field, radial velocity and tangential velocity. So radial velocity ni adalah VR. Okay, dan kemudian tangential adalah V theta. Coordinate of the stagnation point, maximum width of the combined body, resultant velocity at P, negatif 0.8 dan 3.0. So yang ni saya rasa pelajar boleh melihat. So combined flow pattern memadai untuk pelajar menulis seperti ini. So kat sini dia kata uniform flow is in positive x direction. So jadi kita menulis dia flow daripada kiri ke kanan. So kemudian combined stream function kita buat yang ini. Okey, penyelesaian ini boleh digunakan untuk soalan source dan sink tadi. Okey, so kita ada di sini kita masukkan nilai. So kita ada psi combination UR sin theta campur M theta per 2 pi. So kita masukkan koordinat di sini. So koordinat di sini adalah R dan juga pi. So jadi kita masukkan nilai pi, kita akan dapat M per 2. So jadi kita saya harap pelajar boleh mencuba. So kita akhirnya kita akan menulis stream function adalah seperti ini. Okay, maknanya kita boleh menulis stream function seperti ini. UR sin theta campur M theta per 2 pi sama juga dengan M per 2. Oleh itu kita cuba mencari komponen velocity. So mencari komponen velocity kita menggunakan Cauchy-Riemann equation. So kita boleh dapat U cos theta campur M per 2 pi R. Dan U theta kita bezakan terhadap negatif d psi dr. So kita dapat negatif U sin theta. Okay. So di sini ada pelajar terkeliru, dia tak tahu nak buat dengan M per 2. So M per 2 ni sebenarnya maksudnya di sini ialah psi combination itu sama dengan M per 2. Psi combination juga sama dengan UR sin theta campur M theta per 2 pi. Jadi sewaktu kita membuat pembezaan di sini, memadai untuk kita mengambil nilai ini sahaja. Okay, ada pelajar dia bawanya nilai ini ke sebelah, dah jadi campur M per 2, baru dia nak bezakan di sini. So yang itu adalah satu kesilapan besar. So saya rasa pelajar kena alert tentang perkara tersebut. Kemudian untuk mencari koordinat for stagnation point, kita tahu stagnation point had laju mesti kosong. So jadi kita buat U theta sama dengan kosong, kita dapat negatif U sin theta sama dengan kosong. Oleh itu theta sama dengan kosong dan pi. So jadi kita kata tetapi di dalam reka bentuk ini, so ini adalah origin, itu adalah nilai angle. So tetapi apakah nilai panjang ini? So nilai panjang ini kita boleh mengira dengan menggunakan nilai UR sama dengan kosong. So kita ada satu equation. So kita masukkan nilai theta sama dengan pi. So kita boleh masukkan theta sama dengan pi. Kita boleh mengira R sama dengan 0.2785 meter. Oleh itu koordinat untuk stagnation point ialah okay, dalam keadaan ini kita kena mengira sebagai negatif. So negatif 0.2785 dan pi, kerana ia reflect kepada kedudukan dia. Di sini adalah origin, so di sini adalah nilai R. So koordinat dia adalah dalam bentuk negatif. So sekiranya kita diminta untuk mengira width of Rankine half body, so kita mengira nilai y asymptote. So di sini saya harap pelajar ingat balik nilai y asymptote, kita menggunakan rumus R sin theta sama juga dengan M per 2U. Ini daripada equation page slide yang sebelum ini.
So kita boleh dapat ia setinggi 0.875. Tetapi ini adalah y asymptote, width adalah 2 kali ganda y asymptote kerana ia mengira tinggi di sebelah atas dan tinggi di sebelah bawah. So jadi kita akan mendapat total width adalah 1.75 meter. Kemudian kita diminta untuk mengira apakah resultant velocity untuk negatif 0.8 dan 3.0. So daripada kedudukan ini saya rasa pelajar boleh imagine kita ada negatif 0.8 mungkin di sini, 3.0 y adalah di sini. So jadi kita ada kedudukan di sini, kita boleh mengira nilai R. So ini adalah nilai R. So kalau kita mengira dengan menggunakan Pythagoras, okey, so kita boleh mendapat nilai R sama dengan 3.1.05 meter. Angle pun kita boleh kira dengan menggunakan tangent. So kita dapat 75.07 degree. So kemudian kita masukkan di dalam equation. So dalam equation ni kita ada cos theta dan kita ada nilai R di sini, kita dapat negatif 0.2 dan u theta sama dengan negatif 1.546 dan kita boleh dapat resultant velocity adalah 1.57. So jadi kalau ingin melukis komponen velocity, okay, katakan UR adalah 0.269, so maknanya daripada titik tersebut dia mungkin bergerak ke bawah sini. Dan kemudian kita kata u theta adalah counterclockwise, ialah pada arah ini, negatif. So mungkin resultant dia adalah bentuk ini. Okey, maknanya resultant dia lebih rendah lagi sini. Okey. So saya harap pelajar dapat alert di dalam melukis hal laju ini berdasarkan positif atau negatif sesuatu nilai.